Hai semua, hari ini ada share resepi agak-agak roti. Dalam masa yang sama ada juga panggil puding roti. Mula-mula masukkan roti. Masukkan susu cair. Masukkan telur. Masukkan susu pekat. Masukkan air. Dan akhir sekali anda masukkan isi vanila. Sekarang anda akan kisar semua bahan ini sehingga hancur dan sebati. Dah siap kisar, ini akan ketepikan dulu. Untuk masak agar-agar, mula-mula ini akan masukkan dulu air. Masukkan pula gula, kacau sehingga gula sebati. Masukkan agar-agar, kacau sehingga agar-agar hancur. Sekarang masukkan pula bahan-bahan yang telah dikisar tadi. Akhir sekali, Aina akan masukkan butter. Kacau sehingga separa pekat dan hancur. Bila dah siap masak, Aina akan bahagikan pada 3 bekas. Dalam setiap bekas, Aina akan letak pewarna makanan yang berlainan. Kacau sehingga warna itu sebati. Sekarang Aina akan tuangkan adunan dalam loyang. Bolehlah hasilkan corak dengan lorekkan dengan lidi. Bila dah siap, Aina akan sujukkan dulu agar-agar roti ni sehingga pecah.
Okey, dah siap? Selamat mencuba. Jangan lupa like, subscribe dan share. Di episod akan datang, Aina akan share lagi resipi yang baru. Okey, bye.